Terusnya saya ingin bersaja kepada rakan tugas yang berada di masjid sebentar tadi berada di Istana Negara iaitu Fauzi. Mungkin Fauzi boleh bawakan perkembangan terkini. Fauzi, apa yang boleh dikongsikan pada jam ini selepas dengan penyerahan memorandum memorandum yang kita fahamkan mengandungi kesyukuran penolakan ISED ataupun kita sudah tahu perincian memorandum tersebut? Baiklah, cuaca panas terik bagaimanapun tidak menghalang ratusan daripada peserta himpunan dipercayai daripada ahli-ahli gabungan pesilat Pertubuhan Pesilat Malaysia yang mana berarak daripada Masjid Persekutuan Kuala Lumpur di Jalan Duta pada jam 10.30 pagi tadi berarak sejauh 2 km menuju ke pintu 3 Istana Negara ini hanya untuk bagi menyerahkan dokumen memorandum bagi menyatakan kesyukuran mereka dan juga terima kasih mereka ke atas kepimpinan kerajaan atas tidak meratifikasi cadangan ISED. Bagaimanapun untuk waktu ini baru saja berlalu 10 minit sebentar tadi penyerahan dokumen memorandum telah pun dilakukan dan pastinya daripada pihak wakil Satuan Silat iaitu daripada Syarudin Isa, pengerusi Sekretariat Pertahan dan juga wakil daripada pengerusi pertahan iaitu Saiful Hakim Muhammad Nur iaitu Timbalan Pengerusi Pertahan yang mana menyerahkan dokumen memorandum itu kepada wakil istana iaitu penolong Datuk Paduka Mahara Jelila Istana Negara Azwan Effendi yang mana antara lain difahamkan memorandum itu antara lain meluahkan kebimbangan terhadap beberapa perkara antaranya kebimbangan terhadap ancaman kedudukan Melayu dan juga institusi beraja dan yang pastinya dalam sidang media yang baru sahaja berlangsung sebentar tadi wakil-wakil persatuan ini memaklumkan kehadiran mereka bukanlah untuk mengeruhkan keadaan ataupun melakukan sebarang provokasi atau perusuhan tetapi ingin menonjolkan simbolik perpaduan masyarakat Melayu itu sendiri kerana pada hemat mereka, mereka menyatakan bahawa masyarakat Melayu dan juga institusi beraja ataupun pihak istana sangat hubungannya sangat rapat dan dikatakan institusi beraja, institusi istana adalah benteng pertahanan orang Melayu. Dan dalam sidang media itu juga mereka menyebut kehadiran mereka bukanlah untuk mengeruhkan keadaan sebaliknya untuk menonjolkan keharmonian bukan sahaja daripada masyarakat Melayu tetapi masyarakat berbilang kaum daripada China, India dan Kadazan ataupun mana-mana kaum saja pada hemat mereka rakyat Malaysia boleh hidup secara harmoni dan sejahtera di bawah nama Malaysia. Dan yang pastinya difahamkan, dimaklumkan pada akhir sidang media itu pihak penganjuran untuk program menyerahkan dokumen memorandum ini tiada kaitan dengan satu lagi program iaitu program himpunan kesyukuran penolakan cadangan konvensyen antarabangsa bagi penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ISED yang akan berlangsung pada petang ini di Dataran Merdeka. Dan saya juga difahamkan rakan-rakan wartawan Diana Ibrahim, Arfayus Unos dan juga Faris Azman berada di lokasi masing-masing dan melaporkan situasi terkini dan mereka juga telah kemaskini makluman ada yang sudah berkumpul di lokasi-lokasi liputan masing-masing. Baiklah, saya kira itu sahaja berkenaan dengan program ataupun acara penyerahan dokumen memorandum yang dikemukakan ke pihak Istana Negara dan saya kira itu sahaja dari saya, Fauzi Zain.